Baik kan, meletup oh. Come on. Baik tangguh baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera and selamat tengah hari. Kembali lagi ke channel Mecaster. Okey. Mana yang baru jumpa channel ni, thank you so much eh. Jangan lupa tekan button subscribe kat atas ni. Okey, so hari ni aku nak main game yang berlainan sikit. Hari ni aku partner dengan Abang Mamat untuk main game naga lah. Gorgon punya. So hari ni mungkin aku cari yang jenaha kot, tak tarik naga. Takut badan kecil, kang nanti naga tarik aku pula. So mungkin aku bagi scene-scene yang menarik nanti untuk korang tengok eh. Pom-pom meletup-letup ni. Okay guys, kita jumpa kejap lagi. Alright. Okay guys, kita dah masuk guys eh. So ini antara umpan-umpan dia lah. Ini petang. Ini gampan. Ini petang. Setak-setak dia. Lampu popping. Oh, mata dia. Bupeng dengan Abang Mamat. Tengok mesin tak padi lah. Padi-padi mesin. Tengok. Salah tiga. Okay. Ni cara-cara cangkuk umpan eh. Ketam. Oh, masak lemak sedap. Oh, mantap guys. Oh, ketam wangi-wangi guys. Dua minit lah. Dua yang ketam lah. Sudah mau pukul 2 lah. Sudah pukul 2 lah. Okay guys eh. Okay, kita tengok mana yang timur dulu. Kopi ya. Ah tu, ah makan. Makan. Okay.
Alhamdulillah. Dia sedut terus. Atuk lewat. Ha? Atuk buat. Macam harga dia ambil. Duduk terus berat. Kira. Okey. Alhamdulillah. Oh, mantap lah kan. Baik kan, meletup tu. Oh. Come on. Baik tangguh baik. Baik. Aduh lah kan. Naga. Ketam biru lah. Baiklah. Tengok. Okay kan? Nice. Pulau kan? Nampak nak patah tak? Pulau ikan. Jenahak. Alah, dia tali halus boleh lah, rasa tali kasar. Janganlah. Tak pasal orang kan. Baiklah. Ketuk depan juga eh. Alah, pakai set halus boleh lah. Kepek bunyi ni. Haikal naik lagi. Haikal. Wah. Baiklah. Gaji. Masuklah tu kot. Ah, naga ke bang ni? Ni? Ya. Alhamdulillah. Tunggu. Aku nak rakam. Ni bantuan ni juga. Weh, mantap lah man. Lambat dengar. Lah lambat. Ni cantik hang ni. Ha? Okey. Masuk. Mantap lah. Baiklah. ngam seko bawa balik. Dah lagi lah. Cukup lah. Naga ke? Pam je. Pam je. Biar bagi patah je. Bagi patah tak apa. Bagi patah tak apa. Biar pergi. Jangan tam. Biar. Naga ke? Ya, pakai Layla strike eh. Jangan tam. Tak apa, pergi je. Sebab ni drag nya tak kuat ni. Mantap lah, tahan. Jangan tam.
Mana mana? Oh macam besar jauh. Bagi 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 tadi bagi tadi. Kejar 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 kejar. Come on, naik kan. Ada konten ni. Naik, naik kan. Naik kan. Tengok kat tengah tak? Ha? Ke sini. Tengok belang. Tersangkut dah. Tiang, tiang, tiang. Tengok ke mana, tengok ke mana. Kau jauh sangat tu nak tahu kat mana tempatnya. Makan aku. Itulah tadi aku kata. Pakai udang lipan tak nak. Naga. Tengok ah. Bella strike. Scorpion di sini. Tarik, tarik. Bagi tali, jangan tarik. Dah bagi, dah bagi. Ke mana dia kan? Dah bola lagi dia kau. Ha, dia buat lari lagi ke? Ha? Tengok rot. Gila kau. Leader 30 MB. Putus. Kenapa putus kat situ? Hello. Hey. Hey. Aduh. Hey. Tali baru oi. Apa benda? Apa lah. Aduh. Wah, wirik wirik wirik. Wah, wirik wirik wirik. Mantap, Red. Man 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 man, sini man. Cirit. Mantap, Cirit. Tangguk, tangguk, man. Tu, tangguk. Ya, Cirit start. Oh, 80 kilo ni, Cirit. Tengok, man. Wah. Aku kiri kanan ni, sini GoPro, sini. Sini live. Mantaplah. Ui, besar guys. Ada kata-kata tak? Mantap. Kali. Mantap kali guys. Oh. Padu. Okay guys, kita dah habis lah. Ha, sini habis pukul 6. Kita dah habis. Hari ni naik seko, lucut seko, putus seko. Aku punya reel putus tali lah. Kalau tak tadi, bolehlah naik sikit kan. Okay guys, kita tengok next content lah lepas ni. Penat lah, tak larat. Ni partner kita, Abang Umat. Mantap.